calon bagi anugerah pelakon wanita terbaik drama. Siti Saliha ada sejadah panjang terbentang. Jadi kesan apa? Tauziah Dato' Ahmad Daud, Seliga. Takdirlah kita jadi macam perempuan lain. Sarah Ali, Ha. Akhirnya aku kahwin juga. Alhamdulillah. Diana Daniel, Tala. Patutlah aku tak nak anak dengan ini. Sheila Rusli, Dari Pintu Neraka. Keimanan, ya Allah. Kau berikanlah diri kesedaran, ya Allah. Selain daripada trofi, pemenang akan menerima hadiah tajaan Babies Blinks Gold. Pelakon wanita terbaik drama, pemenangnya Sarah Ali.